Okey, hai semua. Hari ni nak tunjukkan macam mana kalau kita nak tunjukkan produk-produk yang kita ada, tapi kita tak ada produk dengan kita. Okey, so kita akan gunakan yang stiker tadi tu lah. Okey, so first kita buat dulu video macam biasa. Okey, sama ada korang nak produk tu keluar kat tangan korang ke, so korang akan buat 1, 2, 3, 4. Okey, ataupun korang nak buat tepuk 1, 2, 3, 4. Terpulang lah. Kalau nampak muka sebenarnya lagi bagus lah sebab orang nampak muka korang kan. Okey, lepas tu korang stopkan video ni. Korang pergi dekat InShot. Okey, create video, new. Okey, and then masukkan video tadi. Okey, so kita akan masukkan ini. Korang nak buat macam ni ke? Okey, ataupun korang nak tepuk-tepuk ke? Okey, first kita akan buang dulu suara kita ni. Okey, so tekan dekat music. Okey, tekan dekat benda ni and buang volume dia kepada kosong. Okey, lepas tu tanda right. So ni dah tak ada sound. Tak ada sound. Okey. Okey, kita tambah stiker dululah. Kita buat satu-satu. Okey, so buat stiker. Tekan stiker. Tekan sini. 1, 2, 3 contohnya. Okey, ni kita tepi dulu. Okey, tengok Okey. Tengah tutup, lepas tu buka. Buka, letak produk. Lepas tu, time nak tutup ni. Tangan tu. Okey, so yang ni split. So yang ni kita akan buang. Split. Buang yang ni. Okey. Lepas tu ni dah tutup kan. Nak buka yang baru. So yang ni pula. Okey. Nak tutup. Split. Okey, yang terlebih ni kita split lah, kita buang je So kita ambil yang ni saja. Tekan ni. Split. Delete. Okey, lepas tu boleh masukkan music. Boleh tutup.
Okay, kat sini korang kena adjust sikit lah. Bila lagu ni nak keluar and bila lagu ni dia tak nak. Okay, and then korang boleh adjust size canvas. Just pergi dekat canvas ni. And then boleh pilih lah size. Yang ni kalau untuk fit. So ni tengok balik. Sebab I dah tukar size canvas tadi, I kena adjust balik lah size stiker ni. Alright. Okay. So macam tu lah. Sama juga macam kalau korang nak add text.